kalau antum pernah belajar atau pernah baca usul salata, ketika Syekh Muhammad bin Abdul Wahab menjelaskan tentang makna syahadat Muhammad Rasulullah, tentang makna syahadat Muhammad Rasulullah, beliau mengatakan ta'atu fi ma amar wa tasdiqu fi ma akhbar wa ijtinabu ma naha anhu wa zajar wa alla yu'badallahu illa bima syara'a. Yang dikatakan makna syahadat Muhammad Rasulullah yaitu mentaati beliau, mentaati Rasulullah dari apa yang beliau perintahkan, dan menjauhkan, membenarkan apa yang beliau kabarkan, dan menjauhkan apa yang beliau larang, dan kemudian beribadah kepada Allah menurut apa yang beliau syariatkan. Itu empat. Jadi kalau kita mengakui bahwa wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, bahwa Muhammad utusan Allah, yang pertama mentaati beliau, yang kedua membenarkan apa yang disampaikan oleh beliau, yang ketiga menjauhkan apa yang beliau larang, yang keempat kita wajib beribadah kepada Allah menurut apa yang beliau syariatkan. Kita wajib beribadah kepada Allah menurut apa yang beliau syariatkan. Kalau seandainya dia beribadah kepada Allah tapi tidak disyariatkan oleh Nabi Muhammad SAW, dia mengikuti Nabi Muhammad atau tidak? Tidak. Syahadatnya enggak benar dia tentang Nabi Muhammad SAW. Dia wajib beribadah kepada Allah menurut syariat yang disyariatkan oleh Nabi Muhammad SAW.